Saksikan telefilm komedi Kampung Sirabun pada 17 Januari 2022, Isnin jam 9 malam di TV2. Skrip Hia Damazni diarahkan oleh MP Roslin dan diterbitkan oleh M Tunes Media. Menampilkan para pelakon seperti Nafiz Zaidi, Nira Azizi, Along Cham, Azahra Ahmad, Syamsul Gawgaw, Amiza Aznan, Wahid Senario dan ramai lagi. Mengisahkan penduduk kampung Cahaya yang semuanya mempunyai masalah rabun, kecoh sewaktu pemilihan ketua kampung yang baru. Jalil anak bekas ketua kampung dan Megat merupakan calon ketua kampung yang baru. Cik Normah ratu kampung Cahaya yang mempunyai masalah rabun warna merah dan Senah yang mempunyai masalah rabun silau jatuh hati pada Megat. Maka bermulalah pelbagai muslihat Jalil yang cuba mensabotaj Megat dek kerana cemburu kerana dia juga ada hati terhadap Normah.